Dalam program sama, Perdana Menteri mahu birokrasi lama di Kementerian Pendidikan Tinggi yang membuat keputusan bagi pihak universiti harus dihentikan. Jelasnya, pihak universiti perlu diberi ruang untuk tentukan keutamaan mereka. The ministry must give some space and to allow for universities to decide their priorities, inform the ministry and proceed. And all form of bureaucracy for the ministry to decide on behalf of the universities must end.